Assalamualaikum dan selamat kembali bersama Aunty Seha. Kali ini Aunty Seha akan menunjukkan cara membuat kek brownies badam mengidam. Okey, sebelum tu jangan lupa ya untuk subscribe, like dan komen serta share juga tau. Okey, jom kita mula. Kita perlukan 200 gram coklat gelap atau dark chocolate dimasukkan dalam bekas. 80 gram mentega dimasukkan sekali bersama dark coklat kita. Dan bahan rahsia dia ialah serbuk kopi. Aunty Seha pakai jenama espresso. Setengah sudu kecil serbuk kopi. Nak pakai satu paket pun boleh. Okey, dan kita kau dulu. Dan kita cairkan dalam air fryer kita selama 3 minit. Aunty Seha pakai suhu 180 3 minit. Okey, dah siap ni. Tak apa, tak hancur pun. Kita dah boleh gaul-gaulkan je dia. Okey je, dia berketul-ketul. Lagi sedap tau. Lagi kita gigit, rasa coklat dia. Okey, dalam mangkuk yang lain, sediakan 2 biji telur. Dan kita gaul. 50 gram gula perak dimasuk bersama telur dan digaul-gaul sehingga sebati. 1 sudu teh esen vanila. Aunty Seha pakai penutup esen tu je, senang. Satu penutup je lah kalau pakai penutup tu. Okey, setengah sudu kecil garam. Dan kita pukul sehingga sebati. Dan kita masukkan dalam adunan coklat kita. Dan kita gaul sehingga sekata. Dan bahan rahsia dia ialah tepung badam. 100 gram tepung badam. Boleh beli badam tu dan kita blender je, okey. 30 gram serbuk koko dimasukkan sekali. Untuk memudahkan, boleh ayak bersama serbuk koko tu dan dimasukkan dalam coklat kita. Aunty Seha tak ada pengayak, dia masukkan je tu. Tak apa aje. Dan kita gaul-gaul hingga sekata. Okey, kita gaul dulu. Dan kita kacau lagi hingga sekata. Okey, dah sekata, kita boleh masukkan dalam bekas pembakar kita dan dialas dengan kertas pembakar. Sebelum tu boleh sapu mentega pada kertas pembakar kita dan dimasukkan dalam bekas kita. Sementara tu kita boleh panaskan air fryer kita tau dalam 5 minit. Okey, kita rata-ratakan kek kita. Dan kita hentak-hentak sikit bekas pembakar kita. Okey, ni Aunty Seha dah panaskan air fryer. Okey, kita boleh masukkan adunan kita dalam air fryer dan kita tutup. Kita masak dalam 20 minit pada suhu 140. Okey, kita bagi dia masak dulu. Tunggu dulu. Okey, dah siap nampaknya dan kita boleh test dulu, cucuk dengan lidi untuk tengok dia masak ke tak. Okey, dia kurang masak sikit sebab dia masih melekat kat lidi dan kita boleh bakar lagi sikit.
Aunty Seha pakai suhu 140 dalam 8 minit. Jangan lama sangat sebab kek tu dah masak tau. Tunggu sikit lagi aje. Okey, dah siap. Okey, nampaknya kek kita dah siap. Kita cucuk dulu. Oh, tak melekat dah. Maknanya memang dah sekata masak dia. Sedang kita boleh buat kuah. Hati-hati ya, panas tu. Okey, keluarkan daripada bekas pembakar kita. Dan sedia untuk dipotong. Okey, tip dia, pisau tu rendam dengan air panas dulu sebelum potong kek kita. Untuk elakkan kek melekat pada pisau dan merosakkan kek kita juga. Okey, potong mengikut kesesuaian masing-masing. Okey, dah siap nampaknya. Ini yang saya keluarkan. Sikit, wah. Nampak fudgy gitu ya. Okey, dan boleh dah sedia untuk dihidang. Wah, sedapnya. Lembut di dalam, rangup di luar. Okey. Kita boleh makan.